Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pada hari ini kita akan belajar macam mana untuk kita design still design using Step Pro. So kita dah masuk kepada still design using Step Pro. So kita akan buat kepada exercise 3 trusses structure design. Kita akan design yang ini. Tujuan kita dengan trusses ini adalah untuk kita mendapatkan find the economic size for trusses. Ini yang pertamanya, kita nak tengok size yang paling economic, selamat, dan yang paling penting sekali yang mana kita akan dapat menyediakan detail drawing untuk steel trusses. Okay. So kita akan pergi kepada Step Pro lah. So loading apa semua kita akan ikut seperti ini. So kita akan pergi kepada Step Pro. Kemudian sebelum tu kita kena buat folder dekat desktop exercise 3 design. So kita akan buka Step Pro. Okey, dah buka Step Pro, kita pergi dekat new. Okey, kita akan find name, kita masukkan find name. Okey, exercise 3 design. Design. So location, kita browsers, kita tengok dekat desktop, kemudian pergi dekat exercise 3 design. Okay, select folder, kemudian dekat configure ni kita check lagi sekali. Okay, kita ambil metric, base unit metric, global axis, kita ambil y up, kemudian klik ok. So yang ni make sure analytical metric. Kemudian kita pergi dekat job info, kita masukkan projek kita. Okey, exercise. Okey, exercise 3 design. Okay, client UTHM, engineer masukkan. Okey. Okey, kemudian kita pergi dekat create job. So kita akan modelkan trusses kita dekat dalam Step Pro. So kali ini saya akan menggunakan teknik berbeza sedikit, kita akan menggunakan koordinat. Okey, dah masuk, dah pergi dekat view. Okey, front view. Okey, jadi kita dah ada satu titik ni. So kita pergi dekat select. Okey, select, kita ambil node cursor. Okey, select ni. Okey, right click, copy, paste, control V. So pada arah X 14 meter, pada arah X 14 meter. 14 meter. So kita dah ada pada arah X 14 meter. Okay, 14 meter. Kemudian yang ni, so kita akan copy yang ni lagi. Right click, copy, control V. Pada arah Y 4 meter. 4 meter. So yang ini, copy yang belah ini. Right click, copy, control V. Pada arah Y 0.6 meter. Okay, kita dah ada ni point, kita akan sambung geometri. Okay, pergi dekat add beam. So kita akan buat klik node to node. Okay, dah ada ni, baru kita akan pergi kepada view, front view. Okay, kita akan tengok kita punya ni. So ini 14 meter, 4 meter, 0.6. So dekat sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 node. So kita akan insert node dekat sini . So pergi dekat geometry, insert node, klik kat sini. Ada 6 tadi node, 6, add endpoint, klik ok. Begitu juga dekat diagonal structure ni. Klik ni, kita masukkan 6. Ok, add endpoint, klik ok. Kemudian kita pergi dekat add beam, dan kita akan sambung lah. Sambung node to node. Ok, dan kita sambungkan dia punya diagonal member. Ok, sambung diagonal member. Ok, selesai untuk kita modelkan kita punya trusses. So kita akan pergi kepada properties. Okay, properties. Okay, properties. Kita tengok punya ni.
okay, all member menggunakan channel 150x90x24. So pergi dekat section database. Okay, section database. Okay, so kita akan menggunakan British standard, klik British. So pergi dekat channel. So kita ambil 150x90x24, klik ni, add, close. Okay, jadi yang ni kita boleh select, kemudian assign to selected bin, assign, yes. Okay, dah assign kita punya ni. Jadi kita boleh tengok dia punya, right click, pergi dekat structure diagram, full section, apply. Okay, so kita akan dapat tengok kita punya traces menggunakan channel. Okay, so kita boleh tengok juga 3D render, right click, 3D rendering. So kita boleh tengok, okay, 3D rendering. Okay, kita boleh besarkan. Okay, okay, boleh nampak menggunakan channel. Okay, right, so pergi dekat geometry balik, property. So kita dah assign tadi yang ni, kemudian pergi dekat material pun, okay, still semuanya. Okay, pergi dekat specification. Okay, support, support kita akan assign fit support, fit support, fit support. Okay, create. Okay, fit support, add, klik kat fit support, kemudian kita use cursor to sign, sign, klik kat sini, klik kat sini. Okay, support kita dah sign, so kita save dulu kat sini. Okay, so kita pergi kepada loading. Okay, loading macam biasa, klik kat load cases detail, add, so kita ambil date load. Okay, DL, add, dan live load, LL, add. Okay, kemudian kita akan di bawah date load ni kita masukkan save weight, klik add, ambil save weight, add. Okay, close. Kemudian kita dekat date load juga kita akan masukkan node load. Okay, node load, node load. Okay, node load -5 dekat FY, -5, add. Kemudian sini kita kosongkan, masukkan dekat FX 5 kN X. Dia ada dua daya kat situ. Okay, dia ada dua. Okay, so kita assign dahulu save weight, klik save weight, assign to view, assign, yes. Okay, kemudian kita assign yang ni. Okay, use cursor to assign, assign yang ni kat atas ni lah, dekat point, node point, ya. Sebab tu kita ambil node load. Okay, node point. Kemudian kita ambil yang pada arah X, klik kat sini, satu, seperti mana di dalam arahan ini, ya, kat sini lah. Alright, okay, jadi pergi dekat live load pula, kita add, kita ambil node load. Okay, -5, add, dan ini kosongkan balik, kosongkan, kita masuk pada arah X, 5, add, close. So kita akan assign, use cursor to assign, assign untuk live load, klik kat sini. Okay, kemudian pada arah X. Okay, semua kita dah assign, jadi kita masukkan combination. Okay, load cursor detail, klik load cursor detail, new. So kita akan ambil load combination, load cases, combine, auto load combination. Kita ambil British standard PS5950, sebab ini adalah steel. So, okay,
dulu. Add. Okey. Close. Alright. So dah ada kita ada maximum load. Yang ni untuk jika ada apa nama tambahan load lah. Okey, yang ni untuk minimum load. Okey. Okey, kemudian kita ambil load envelope. Okey, new. Load envelope. Okey, stress, ambil semua ni. Add. Okey, dah ada. Load envelope pun kita dah buat. Type stress. Okey, kemudian kita pergi kepada analisis analisis. Okey, analisis. So kita klik dekat define command. Okey, add. Close. Okey, kita pergi dekat post analisis command. Okey, kemudian define. Klik sini, ambil semua to list of load. Add. Kita ambil join displacement. Add. Member force. Add. Support action. Add. Dan juga member stresses. Okay, member stresses. Add. Okay. Jadi kat sini ada tanda soal, maksud kita belum assign lagi lah. Okay, apa yang kita combine dekat sini, kita akan dapat report rekas. Okay, kita akan ni print join displacement. Assign preview. Assign. Yes. Print member force. Assign to you, assign, yes. Pre support action, assign to you, assign, yes. Pre members, member stresses, assign to you, assign, yes. Kemudian kita pergi dekat run analysis, save. So kita dapat kosong error, kosong warning. So kita pergi dekat view output file. Done. Okay. So apa yang kita command di sini, dia akan ada report di sini lah. Join member stress. Okay. Dia adalah untuk member stress ni. Kita boleh tengok member stress kat sini. Okay. So kalau kita nak report request ni, kita boleh print PDF kat sini. So tutup. Okey, sekarang kita pergi kepada design. Kita pergi kepada design. So klik dekat design. Klik dekat still. So kita pilih dia punya code. So kita ambil BS5950-2000 slab parameter. So klik ni. So kita akan pilih. So kita akan pilih. So kita ambil BIM. Parameter check deflection. Okay, kita boleh ambil deflection limit. So kita boleh ambil main design for slenderness. Okay, so kita boleh tengok dekat FY design, design strength steel. So kita boleh tengok ini kalau kita letak sway lah. So kita boleh track parameter. So well, select well type. So kita boleh tengok select type of section, select grid of steel. Okay, click OK. So define parameter. So beam tadi. So kita ambil design member all. Okay, 12 point along length. Worst result reported. Kita ambil yang ni. Yang paling worst. Okay. Can ini deflection check for cantilever type. So kita tidak ada cantilever. So kosong lah. So ambil yang kosong. Add. Okay. Yang ni deflection limit. Kita letak lah 180. Boleh check dekat BS lah. Okay. Main. So kita ada main structure. Main structure. Kita tick kat sini. Main structure. Okay. Main structure. Add. Kemudian bracing lah, bracing. Okay, bracing dekat dalam lah. Diagonal ni kita ketik sebagai bracing lah. Add.
FY. So kita pakai 460000 at okay 460000. Okay, ini select section, type of section, so role section. So yang ni kita ambil grade 460. Track. Okay, kita akan print print reflection check. Dan method ni kita pakai open, open section. Okay, add. So sekarang ni kita akan ni lah beam. Beam tadi apa tadi? Okay, yang ni kita akan set to all lah. Set to view. Sign. Yes. Yang ni kan deliver. Deliver buat set to view juga. Set to view. Okay, yang ni deflection buat set to view. Okay, main. Okay, main. Main beam ni kita buat. Kita buat is kesel lah, sign. Kita katakan main beam ni yang kat luar control ni yang kat luar ni yang ketiga sekali ini kita. So sign. Okay, ini adalah kita ada ini. So kita untuk yang nombor 3 ni, ini untuk bracing kita sign dekat diagonal lah. So mem tadi yang ni, so kita akan replace balik yang ni lah. Ini sign ini satu. Click control. Sign tu. So klik balik. Okay, nombor 3 ada bracing. Ni main. Main. Okay, ada lagi. Okay, macam mana kita nak ni eh. Okay, jadi so yang ni kita kena kena edit lah. Jadi kita delete lah dulu yang ni. So kita delete dulu yang main ni. Okay, jadi kita ada, kita hanya ada bracing. So kita add balik lah. Okay, ni kita add balik dekat main ni. Kita ambil yang satu, add close. So yang ni adalah untuk main. So main ni kita assign balik lah. Assign. So control yang di luar dengan vertikal lah. Okey. Jadi kalau kita nak assume semua man pun boleh. So ini kalau kita buat macam ni, okey try. Okey dah assign tadi. So kita boleh tengok okey man jadi bracing yang ni eh. Okey. Bracing yang ni, kemudian main yang ni. So yang ni assign to view sebab kita menggunakan semua besi jenis 460. Assign to view, assign, yes. Yang ni okay, semua sekali juga. Assign to view, ini pun sama 460. Assign to view, track. Assign to view. Okay, well pun assign to view juga. Okay, kita akan welding sambungan dia secara welding. Okay, kemudian command. So check code, add fix group, add group dah ya. Member take off. Okay, add select, add
select optimize, add takeoff, add. So kita kena assign check, check mode ni kita assign to view, still member takeoff assign to view, select pun kita assign to view juga. Okay, still takeoff ni kita assign to view juga. Still takeoff ni untuk kita mengetahui kuantiti lah, kuantiti yang dicadangkan oleh software. Manakala untuk yang still member takeoff yang ini, untuk yang kita punya lah, yang kita design tadi. Okay, kita dah siap semua. Yang mana untuk yang design ni, kita yang pertama select parameter, kemudian kita akan masukkan dia punya nilai value, kemudian kita akan command. Lepas tu barulah kita akan pergi kepada run, click run, save. Yes. So view output file done. So kita akan tengok kat sini okay, error kosong. So kita kena find, kita check ya, mana ada structure yang fail. Fail, find all. Okay, jadi fail kosong, semua pass semuanya pass. C design ni yang kita punya, C design ni yang kita check, kita punya, double click, kita check, kita punya ni size ni pass, ni pass, pass. So okay, so ni pun pass, tidak ada yang fail. Okay, semua pass. So kita tengok yang dicadangkan oleh software. Kita klik yang ni, design. So yang ni dia cadangkan size ini ya, untuk member 1 size CH76x38. Okay, okay, semua sekali size 76 ya. Kita tengok still take off untuk yang dicadangkan satu jenis saja, maknanya kita boleh tukar apa nama steel yang ekonomik itu size CH7638. Okey, so kita tutup ini. Okey, kita tengok balik dekat loading tadi, 5 tadi kan, so itulah. Okey, so okey, jadi kita akan pergi dekat property. Jadi kita dah design tadi dulu structure-nya, tapi dia bagi, software dah bagi apa nama pilihan untuk kita dapatkan size yang lebih ekonomik, iaitu channel 76x38. So kita akan tukarkan. So size ni tadi 150. Okey, terlampau besar dia punya tu. So kita boleh check juga dekat ni geometry, right click, geometry, right click, pergi dekat structure diagram, pergi dekat design result. So pergi dekat load dulu, load. So kita ambil yang paling besar, 1.4 tadi. So kita boleh tengok jugalah dia punya untuk terasa dia tidak ada sepatutnya ada moment lah. Pergi dekat Z ni, apply. So momentnya ada tapi kecil lah. So ok lah, okay. So shear pun tidak ada juga. Okey, tidak ada, walaupun load yang paling maksimum kita tetap dia tidak ada. Shear ada sedikit lah. Okey, dan kita tengok stress ni, scene compression tension, klik kat stress, apply. So kita boleh tengok structure yang stress, kat mana yang stress, yang mana yang tension, yang mana yang compress . Okey, tadi kat mana ni. So C tu compress, yang merah ni adalah dekat sini structure yang compress, ini structure yang mengalami tension. Okey, so kita boleh tengok juga dia punya ratio ratio structure diagram dekat design result. Okey, tapi kita tutup dulu untuk yang ini stress ni. Okey, design result. So kita show
Okey. Basic diagram. Okey, apply. Okey. So kita akan tengok ratio dia. Ratio ni dia sekarang ni yang saiznya besar. Dia ratio ni tidak boleh melebihi 1 dan tidak boleh kosong, tidak boleh menghampiri kosong lah. Kalau kosong ni dia dia over design lah. Kalau lebih 1 dia dah gagal. So yang eloknya dia ratio ni dia menghampiri kepada macam 0.8 ke 0.7 tu saiznya ekonomik lah. Okey. Jadi sekarang ni kita akan tukar seperti mana yang disuggestkan oleh Step Pro. So kita pergi dekat sini, kita akan assign 76 semua sekali ni. Okey, so klik dekat sini, so kita akan select. So assign to selected beam, assign. Yes. So kita dah tukar size tadi kepada 7 daripada 150 kepada 76. Okey. So ini kita boleh delete. Okey. Okey, kita boleh tengok dia punya right click structure diagram full section apply. Okey. So lebih kecil lah. Okey, lebih kecil. So kita pergi dekat design. Kita run dari sekali. Save. Yes. Okey. Okey, view output file done. So kita akan check warning ini tak ada masalah warning ni. Okey, fine. Kita check lah fill ada fill ke tak. Fine all. So fill kosong. Jadi kita boleh check kita punya steel design ni semuanya untuk size ni semua pass 76 kali 38. Pass, semua pass. Okey, pass, pass. Okey, semuanya pass. So kita boleh tengok yang disuggest oleh Step Pro. Ini so sama juga size ni 76 kali 38 juga. So boleh tengok take off. Okey, maknanya kat take off ni yang disuggest oleh Step Pro iaitu 76 kali 38. Jadi inilah size yang paling ekonomik lah. So kita pangkah. So kita akan check dia punya kita check dia punya ratio eh. Right click structure diagram, pergi dekat design result. Okey, show ratio diagram, basic diagram, apply. Okey. So okeylah ni. So ini yang paling okeylah yang disuggest oleh. Kalau kita buat ni lagi cheap sangat pula eh. Mungkin dia ni bergantung kepada loading yang kita apply lah. Okey, so yang ni yang paling ekonomik dan selamat. Jadi kalau kita nak tengok report, so, okey, kita boleh pergi dekat utilities, kita boleh check balik analysis output tadi yang kita yang ni kita boleh print PDF untuk dapatkan report ini. Okey, ataupun macam biasa kita boleh pergi dekat post processing. Okey, apply. Okey, so boleh pergi dekat report. So kita tengok set report. Okey, bolehlah buat macam itu. Yang dulu kita cuba kat sini, kita check ada tak yang untuk apa nama design eh, design field member ada. So dia design tidak ada eh. So report macam biasalah untuk kita dapatkan dia punya reaction eh, sub-reaction. So boleh dapatkan kat sini lah. So ini adalah sub-reaction. Okay, jadi dia punya beam result lah. Kita boleh tengok beam stress eh. Beam stress. Okay. Okay, moment tidak ada lah. So okay, jadi kita akan macam mana kita nak prepare dia punya apa nama, detail drawing untuk trusses ini. So kita boleh klik dekat sini, steel auto drafter. Klik kat sini. Okay, bila kita klik steel auto drafter, so kita pergi dekat grid. So kita punya trusses ada span dia 0 hingga 14. So kita tick A, B ya. Eh. Yang tengah-tengah kita tak nak tengok. Okay. So ini adalah untuk Z direction. Ini dia punya elevation. So kita nak tengok daripada 0 hingga 4 meter lah. Okay. 0 hingga 4 meter. Kalau tak ada, kita masukkan lah A, B, kita masuk C, D eh. Kita masukkan dia punya mark ni. Kemudian klik dekat right. Okay, klik right. Okay, kemudian kita pergi dekat mana? Kita pergi dekat view drawing list. Okay, kat sini kita boleh pilih dia punya, sebab trusses ni pandangan plan ni kita tak berapa nampak sangat.
Kalau kita nak pandangan plan pun boleh, klik plan, kemudian kita klik list. So dia ada lah plan punya view. Okey, kita boleh draw, klik draw. So ini pandangan pada plan. Okey, plan. Nampaklah. Yang part ni pandangan plan juga. Okey, ni pandangan plan. Plan view daripada atas lah. Okey. Yang ketiga, okey, ni daripada elevation. Okey, elevation grid. Satu. So ini daripada sisi satu. Ini daripada 4 meter eh. Sudah ada inilah. Okey. Jadi tadi saya dah buat ni, kalau saya tutup balik semula ni. Tutup balik semula ni supaya awak boleh. Okey, jadi katakan ini pun tak ada tadi. Ini sebab saya dah buat tadi. Okey. So dekat grid ni tadi, kalau dia keluar awak klik kat grid tadi, tadi dia akan ada A B lah, kita tick lah. So yang ni dia tidak ada apa-apa lah, kita tick dekat kosong hingga 4 meter lah. Tick C, kita letaklah D. Okay, apa-apa sahajalah dia mark. Okay, kemudian klik dekat view drawing list. So kita boleh klik dekat plan view, Z view, ataupun Z dengan X lah. Okay, ini full section. So katakan kita pada plan tadi, kalau kita generate, okay, ready, dah ada lah tu. Okay, jadi yang ni lah untuk plan view, yang ni sebenarnya. Okay, so kita draw. Oh, dah ada semua pula. Okay, ini dia masukkan semua. Okay. Okay. Okay, list. Okay. So dah ada semua lah kat sini sebenarnya. So kalau kita nak kalau tak keluar, awak boleh try dekat X section. Klik dekat list. Ni dah ada sebab benda dah keluar tadi, saya dah buat tadi. So dah ada semua kat sini lah. Kalau tak ada, awak kena klik dekat plan, kemudian generate. Okay, klik dekat X, generate. Klik dekat Z, generate. Kemudian awak tick semua. Tick semua ni. Kemudian draw. Okay. So, tapi yang ni tak banyak lah eh. Kita boleh tengok lah. Ini pada drawing 6 ni. Pandangan ni saja. Okay. Okay, ini drawing 5 daripada atas. Drawing 4. Drawing 4 ni yang kita nak pakai. Okey, yang ni saja dah cukup. So ini pada pandangan depan. Ini pandangan belakang. Okey. So kita tengok yang kalau kita tick satu saja tadi, dapat yang banyak ni kan. Klik yang ni, draw. So kita dapat semua sekali. Inilah kita ambil yang inilah, save. Okey. Yang ni kita boleh save. Ini dia punya drawing ni. Ini yang penting drawing ni eh, sebab kita nak tahu saiz berapa ni. So dia bagi tahu V1 ni saiznya 76x38. Sebab kita ni semua sama. C1 ni, C ni. Okay, C1 saiz ni. BS, base, bawah ni pun saiz ni pun sama juga. Ni bentuk dia. Okay. Okay, ni area. Ni dia punya weight. Ni total lah, quantity eh. So dia punya legend pun dah ada kat sini. Okay, legend C. Okay. So okay, so kita boleh save. So kita boleh buat traces. Traces draw in detail eh. Okay, save. Okay, save dalam folder kita. So kita boleh try buka dekat folder kita ni, traces drawing detail.
buka dekat AutoCAD. Jadi kita boleh edit dekat AutoCAD tu, boleh masukkan dalam satu blok lah. Untuk tujuan, rujukkan kontraktor untuk bina trusses tersebut ataupun kita hantar kat kilang. So kilang boleh buat lah seperti mana yang kita rengkuk, kita design, dan dia boleh hantar dekat site. So kita boleh pasang terus. Okay. Jadi kat ataupun company kita boleh buat, kita akan buat lah. Kalau tak buat, kita boleh hantar kepada tempat. Okay, kita boleh lambat sikit. Tiket dia lambat sikit. Okay. Alright. Jadi begitulah. Jadi saya rasa dah complete lah kot. Kita dah belajar daripada macam mana kita nak design reinforce concrete design untuk step pro. Kita dah keluarkan detail-detail drawing. Kemudian untuk bumbung pula kita boleh design juga dengan menggunakan step pro. Dan kita dapat keluar drawing. So complete lah satu bangunan. InsyaAllah kalau anda belajar betul-betul, okay, anda boleh design sebiji ubahan komplit daripada asas sehinggalah bumbung, insyaAllah. Okay, jadi dah okay, kita dah ada drawing, dah dia dah masuk dalam tata blok ni. Tinggal kita boleh edit sikit lah. Edit dan boleh print ke dalam PDF. Okay, kita punya structure dengan skala ni kita boleh ubah lah sebenarnya tadi. Ini skala 1 di sebelah 100. Jadi untuk ini setakat ni saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.